Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi berkata, DAP memberi jaminan untuk akur dan patuh dengan empat perkara yang digariskan dalam Perlembagaan Persekutuan termasuk berkaitan agama Islam dan keistimewaan orang Melayu. Dua perkara lagi ialah kedudukan institusi Raja-Raja Melayu dan Bahasa Melayu. Tambahan Presiden UMNO itu lagi, jaminan itu diberikan Setiausaha Agung DAP, Anthony Lok, semasa pertemuan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan sebelum pembentukan Kerajaan Perpaduan. Zahid berkata, akar umbi tidak perlu bimbang kerana sebagai Presiden UMNO dan pengurusi BN, beliau tidak pernah menjual parti, sebaliknya berusaha memastikan parti itu kekal relevan untuk terus memperjuang hak serta keperluan rakyat. Ramai akar umbi UMNO di media sosial berkata mereka menjadi bingung dengan kenyataan yang dibuat Zahid. Malah, mereka turut mempersoalkan kenapa dijajah naratif lebih baik berdamai dengan musuh iaitu PH dari berkawan dengan pengkhianat iaitu PN. Zahid dilihat jelas dan nyata tidak faham kehendak majoriti akar umbi UMNO yang mahu pemimpin parti memulihkan parti dan bukan tunduk mengakui mana-mana pihak baik Perikatan Nasional mahupun Pakatan Harapan. Mereka juga berpendapat, pemimpin UMNO baik Zahid mahupun Anwar Musa perlu menghentikan segala naratif UMNO kena bersama dengan Perikatan Nasional ataupun Pakatan Harapan.